Okey, hai. Jadi hari ini kita akan sambung dengan soalan SPM trial Pahang kita. Okey, soalan tahun 2020 AdMed Paper 1, okey, dengan soalan 17 lah. Jadi macam biasa kita baca dulu soalan. Okey, jadi given that, okey, kita ada this kind of equation dekat sini, okey. Maksudnya kita integrate function of satu function daripada kosong sampai 3 ya, dan kita akan dapat 6. Dan kalau kita integrate lagi function yang sama tapi nilai x tu daripada 3 kepada 5, okey, kita akan dapat sama dengan 8. Jadi daripada soalan ni, soalan minta kita untuk cari integration of fx, okey. Kalau kita punya x tu is actually from 0 to 5. Okay, dan juga kita kena cari k berapa kalau kita ada this kind of equation lah. Jadi untuk jawab soalan ni, macam biasa, apa kata kalau kita try recap several ataupun beberapa konsep penting dalam integration. Jadi kita sekarang tengah berbicara tentang integration ya. Okay. Jadi untuk topik integration ni, saya nak discusskan satu perkara penting lah. Let's say, okay, sekejap. Sorry. Let's say kita ada satu gambar raja. Gambar raja kita, graf kita, okay. Kita ada paksi X dan kita ada paksi Y macam biasa. Dan bayangkan kita ada satu graf yang bentuk macam ni. Okay, contoh. Dan graf itu adalah daripada A kepada B lah. Okey. Jadi let's say tengah-tengah ni ada satu lagi titik. Dia tak ada tengah-tengah sangat. Contoh let's say titik tu berada di sini. Jadi kita ada titik C contohnya. Jadi kita ada A dengan kita ada region A, kawasan A dan juga kawasan B lah. Jadi kita tahu ya, bila integration ni dia sebenarnya mewakili ataupun dia memberi nilai area sebenarnya, keluasan bagi sesuatu graf tu tersebut. Jadi kalau saya integrate kalau saya integrate function fx ni, bayangkan ni adalah fx ya. Saya integrate function fx ni daripada point A kepada point B, saya sebenarnya dapat area lah. Kalau area selalunya dalam bentuk cm kuasa 2 ke, m kuasa 2 ke, km kuasa 2 ke dan sebagainya. Yang penting selalu dalam kuasa 2 ni lah. Okey, tapi apa yang saya nak highlight dekat sini sebenarnya, kalau kita nampak ada 3 titik macam ni, apa yang kita boleh buat sebenarnya, let's say lah kan, saya kata saya nak cari fx, okay, integration of fx dx ni daripada titik A sampai B. Okay, daripada titik A sampai B, actually sebenarnya saya boleh je buat, sebabkan kita tahu ya, integration merujuk kepada area. Jadi area ni maksudnya keluasan di bawah ni lah kan, keluasan di bawah ini. Okey, itu maksud area. Jadi oleh itu apa yang saya boleh buat sebenarnya, kalau berdasarkan gambar rajah ni adalah, kalau saya integrate A sampai B, saya sebenarnya dapat A campur B. Betul tak? Jumlah keluasan A campur dengan jumlah keluasan B, saya akan dapat sama dengan keluasan seperti inilah. Okey, di mana kalau kita tulis dalam bentuk integration, A is actually merujuk kepada integration of fx dx, okey, daripada titik A sehingga titik C lah, okey, dan juga titik C. Dan juga B pun samalah, integration of fx dx, okey, tapi titik dia daripada C kepada B. Itu yang pertama. Jadi apa yang saya nak cuba bagi tahu dekat sini sebenarnya, konsep yang pertama, kalaulah titik itu bersambungan, nampak C dengan C sambung kan, dan kita punya fungsi adalah sama, jadi sebenarnya kita boleh je terus jadikan sebagai satu fungsi hujung A dengan hujung B. Seperti inilah kita akan dapat. Okey, itu adalah konsep ataupun formula yang pertama yang saya nak kongsikan hari ini. Okey, konsep yang kedua yang kita akan gunakan untuk jawab soalan ini adalah, bayangkan kita ada satu fungsi, kita integrate dua fungsi sebenarnya. Maksudnya ada fx, ada gx lah. Okey, dan kita integrate daripada A sampai B. Okey, bila kita nampak macam ni sebenarnya, apa yang kita boleh buat?
sebenarnya dia merujuk kepada konsep yang pertama. Kita sebenarnya boleh dapatkan formula ataupun konsep yang kedua ni. Sebabnya bayangkan, let's say lah ya, saya punya B ni, okay, saya punya B adalah sama dengan integrate of A, B, Gx, dx. Okay, let's say ya. Jadi apa yang saya boleh buat daripada sini sebenarnya, kita boleh expand saja. Bukan expand lah, maksudnya kita integrate one by one. Kita integrate fx, kita integrate gx. Jadi apa yang kita akan dapat dekat sini is basically kita splitkan je lah. Kita integrate daripada A sampai B untuk fx dx, dan kita baru integrate gx dx sama juga daripada titik A sampai titik B. Okey, jadi ini konsep yang kedua yang saya nak kongsikan hari ini. Jadi berdasarkan these two konsep, jom kita jawab soalan 17. Okey, jadi berdasarkan soalan 17 ni, first of all, dia nak kita, okey, apa yang diberi kita tulis dulu dekat sini lah ya. Okey, soalan 17. Jadi kita diberi daripada 0 sampai 3 fx dx sama dengan 6. Itu yang pertama. Yang kedua, kita diberi integration of fx dx, okey. Fx dx daripada 3 sampai 5 sama dengan 8. Jadi kalau kita lukis gambar rajah sebenarnya, okey. Sekejap saya ingat. Let's say kalau saya lukis gambar rajah, okey. Dan ini, bayangkan ini adalah kita punya graf fx ni, okey. Bayangkan ini adalah fx. Jadi bayangkan kita punya titik kosong di sinilah contoh. Okey, kita sambungkan. Okey. Bukan kejap. Contoh titik kosong kita adalah daripada sini. Jadi ini kosong, kita ada kosong, kita ada 3. Bayangkan 3 di sini, bayangkan 3 juga kita ada 5. Okey. Jadi kalau kita try tengok dekat sini, this one lah, 6 merujuk kepada area di sini. Ini 6. Area di sini adalah 8 lah. Okay. Okay. Itu berdasarkan kalau kita try to illustrate lah. Tapi kita jawab soalan. Soalan nak kita cari integration of fx. Sekejap, integration of x. Integration of fx dx daripada 0 sampai 5. Dan berdasarkan apa yang kita telah discuss tadi, okay, kita sebenarnya boleh separatekan this integration dengan syarat dia punya titik tu mesti bersambung. Macam contoh C dengan C ni lah. Jadi kita tahu titik 0 sampai 5 kita boleh sambungkan dengan titik 3. Okay? In which kita sebenarnya boleh buat macam ni lah. Okay? Sama dengan daripada 0 sampai 3 fx dx campur dengan integration daripada 3 sampai 5 fx dx. Jadi kalau tiba-tiba lah ada orang tanya, kenapa nak guna 03? Kenapa nak guna 35? Sebab berdasarkan maklumat yang diberi. Dan daripada situ sebenarnya kita boleh dapat this one is 03 is 6. Daripada 3 hingga 5 is 8. In which jawapan kita sebenarnya 14 lah untuk soalan 17A. Okey, itu untuk 17A. Untuk 17B pula, okey, 17B pula, apa yang soalan bagi tahu dekat kita adalah, okey, soalan minta kita cari K sama dengan berapa. Kalau, okey, integration, sekejap, kalau integration of fx dan juga kita integrate tambah kx ni, okey, dx daripada 0 sampai 5 sama dengan 39. Okey, bila kita nampak soalan macam ni, selalunya orang kan dia selalu nak cepat tahu selalunya. Bila orang nak cepat selalunya, okey, dia nampak 05 fx. Jadi bila 05 fx akan dapat 14 kan, berdasarkan apa yang kita dapat dekat soalan A tadi, 14. Jadi kalau orang yang cepat, dia tak careful, dia akan buat 14 campur dengan kx sama dengan 39. Dan daripada situlah dia try buat 3x sama dengan 39 tolak 14 dan sebagainya lah. Okey, sebenarnya ini salah ya. Kita tak boleh substitute dulu. Okey, tak boleh substitute dululah. Okey. Sebabnya kita kena tahu yang kita punya equation dekat dalam ni still
kena integrate dulu sebab dia ada integration dulu kan. Jadi macam biasa kita akan apply konsep yang kita recap tadi, konsep yang kedua, di mana kalau lah integration tu untuk dua-dua fx dengan gx, kita sebenarnya boleh splitkan lah, iaitu kita integrate untuk fx dulu, baru kita integrate untuk gx. Jadi untuk soalan 17b ini, okay, ini adalah fx saya, manakala ini saya assume sebagai gx lah, kan? Jadi ini kita assume sebagai gx lah. Jadi apa yang akan berlaku sebenarnya daripada sini, simple lah, kita just integrate untuk fx dulu, jadi 05 fx, sorry this one is ada bracket ni, fx dx campur dengan kita integrate 05 kx dx. Okay, baru kita boleh selesaikan. Jadi yang ni kita tahu tadi berdasarkan a. Okay, a kita tadi fx dx ni daripada 0 sampai 5 adalah sama dengan 14 lah. Jadi kita just substitute kat situ, kita akan dapat 14 di sini. Untuk yang ni kita kena integrate lagi sekali lah. Jadi kx, kalau kita integrate kx, okay, first of all apa yang akan berlaku adalah kita salin dua koefisien iaitu k. Kita punya unknown ni x kuasa 1 tambah dengan 1, okay, dan bahagi dengan total yang kita dah total kuasa yang baru lah, which is sama dengan 2. Okay, should be sama power. Dan kita kena masukkan x tu daripada 0 sehingga 5. Jadi apa yang akan berlaku dekat sini, 14 campur dengan, kita akan masukkan lah, okay, k, kita tak tahu ni x kuasa 2 ya sekarang. Dia sekarang akan jadi x kuasa 2. Okay, 1 tambah 1 sama dengan 2. Jadi x sekarang daripada 0, so kita masukkan 5 dulu. So x is 5 kuasa 2 bahagi 2 tolak k, x 0 pula, kuasa 2 bahagi 2, okay, sama dengan 39. Dan kita try to solvekan this equation lah, this okay, jadi kita akan dapat 14 di sini, tak ada perubahan. Jadi this one akan jadi 25 lah. 5 kuasa 2, 25. 25 campur 2. Okay, kita bracket sekejap. Tolak dengan basically 0 kuasa 2 kosong lah. 0 darab k akan jadi 0. 0 bahagi 2 akan jadi 0. Jadi 0 lah. Sama dengan 39. Boleh je terus tekan calculator je, tak ada masalah. Sorry, ni tertinggal k. Okay, 5 kuasa 2, 25. Darab k, 25k lah. Jadi kita kat sini kita boleh pindahkan 14 ini ke sini. Jadi kita akan dapat 25k bahagi 2, 39 tolak 14 sebab positif kat sini, bila pindah akan jadi negatif. 39 tolak 14 akan jadi 25. Okay, dan kita tahu 25 kat atas ataupun basically semua ni kita boleh pindah ke sini lah. Jadi k sama dengan 25 darab 2 bahagi 25, in which ni akan jadi 1, ni akan jadi 1, k kita sama dengan 2. Okay, jadi saya rasa itu je soalan untuk nombor 17. Okay, agak simple, cuma kena faham konsep lah yang seperti mana yang kita dah discuss awal-awal tadi. Okay, itu dulu untuk soalan nombor 17. Kita jumpa kemudian untuk soalan nombor 18.